بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Next we continue to the application of linear equation. Okay, in the application of linear equation, we have one problem, which is mixture problem. In the mixture problem, we have three cases. Okay, in the mixture problem, we have three cases, which is Rein equals to Reout. Okay. Rein greater than Reout. Next, Rein less than Reout. Okay. What is the difference between three cases? Okay. What is the difference between three cases? Okay. So, mixture problem involve process of mixing liquid that contain dissolved substance such as salt or dye. Okay. Kita nak campurkan dengan garam ataupun pewarna. Okay, dp over dt. dp over dt, the rate of change of dissolved substance in the liquid equals to rate of substance flow in, rate of substance flow out. Okay, where p is the amount of the dissolved substance in the container at any time t. Okay, dp over dt. P is a substance, salt ataupun dye. Okay, garam, larutan garam ataupun pewarna. For example one, rate in equals to rate out. What's the difference between three cases? Rate in equals to rate out. The difference, and dekat sini, different here. Okay, sekiranya rate in equals to rate out, so kita tengok a tank initially contain 100 liters of brine, 100 liter. Maknanya air itu adalah 100. So 100 lah kat sini. Okay. Then water containing 2 gram of salt per liter is put into the tank at rate of 1 liter per minute and mixture is allowed to live at the same rate. Bermakna air masuk 1, okay, air masuk 1, kemudian air keluar 1, okay. It's a tank. So ni 100 liter of water, okay. This is a brine. Kita tengok sini brine. What is mean brine? Brine ialah larutan garam. Okay, larutan garam. Garam dah terlarut. Dalam 100 liter of brine, dah terlarut garam 20 gram garam. Dah terlarut lah garam. So, kita kat sini ada dua. Okay, dalam air ni ada dua. Okay, brine. Satu lagi adalah pure water. Pure water. Okay, apa beza dua ni? Brine, information sangat important, sangat penting. Brine is mean when T equals to 0, P equals to, dia ada nilai. Okay, ada nilai, which is yang ni adalah 20. Okay, bila sebut pure water, bila sebut pure water, T equals to 0, P equals to 0. Okay, this is important information to find the value of C. To find the value of C. Find value of C. Kita nak dapatkan nilai C. Sebab apa kita nak dapatkan nilai C? Okay, kan kita lepas daripada integrate, we get the value of C. So kita nak cari C tu macam mana? Okay, daripada sini, brine T0 P ada nilai, pure water T0 P adalah 0. Okay, tu dia. Itu satu, brine dengan pure water itu adalah different. Okay. Satu lagi, air masuk dengan air keluar. Okay. Yang pertama, rate in equals to rate out. Okay. Rate in equals to rate out. So, apa beza dia? Beza dia dekat sini. Okay. Kalau air dia 100, so rate, apa ni? 1/100, 100 lah dia. Okay, 100 lah dia. Okay, dia beza dekat rate out. Rate in, rate out. Apa beza dia? Okay, rate out biasanya kita tak tahu berapa nilai P dia, sebab dah campur banyak-banyak, kita dah campur garam banyak-banyak. So kita we don't know what's the value of P. So let P over air, P ni, larutan garam ni duduk dalam air. Air ni adalah 100 liter. 100 liter. So, kita darab pula dengan berapa air keluar? 1. Kalau tengok kat sini adalah 1. Sama kat sini, rate in 2 times 1.
Okey, 2 gram garam, air masuk adalah 1 liter. 2 gram garam dalam dengan 1 liter. Kemudian air dalam tangki, P over 100 dalam dengan 1 liter keluar. Okey, 100 kat sini. Air masuk sama dengan air keluar. Okey, apa beza dengan be in greater than be out? Okey, be in tengok be in sama tak? Be in kita tengok information yang dia bagi. Okey, sama. Okey, contohnya kat sini. Be in greater than be out. Okey. Air dia still lagi 100 liter. Air masuk 3 gram of salt allowed to run into tank 8 liter. Air masuk 8 liter. And the mixture is then removed at a rate 6 liter. Air keluar 6 liter. Okay. So, apa maksud dia? Okay, rate in sama tak? 3 gram garam kita darab dengan 8. 8 air masuk. Kemudian kita tak tahu berapa gram garam dalam tangki tu ada 100. Kemudian beza dia dekat sini. Kita kena tolak ni. 8 tolak 6 sama dengan 2 T darab dengan 6. Kenapa 2 T? Okey, setiap 1 minit air tu meningkat 2 liter. Faham tak? Sebab apa? Sebab air masuk 8, dia keluar 6. Setiap 1 minit air tu naik 2 liter. So kita kena tambah 100 plus 2 T. Okey. Ini rate in greater than rate out. Okey, rate in less than rate out. Apa beza dia? Okey. Mesti kamu dah tahu. Kalau tengok pattern ni mesti kamu dah tahu kan. Okey. Kalau sini 100, sini plus, kat sini mesti minus kan? Sebab dia dia keluar kurang. Dia masuk kurang. Keluar banyak. Macam ni. 500 brine. Brine maknanya dia ada nilai. T0 P60. Salt water. Okay. Dia masuk 2 liter. Dia keluar 4 liter. Okay. So maknanya dalam tangki tu, P tak tahu. 500. Tolak dengan 2. T darab dengan sini 4. Sini 1 darab dengan 2. Nampak tak? 1 gram garam darab dengan 2 liter. Kemudian P kita tak tahu. Bahagi dengan air dalam tangki. Okey, kat sini air dalam tangki ya. Air dalam tangki. Sebab apa dia 100? Sebab dia rate dia sama. Sebab apa dia kena tambah? Sebab dia rate in greater than rate out. Sebab apa dia minus? Rate in less than rate out. Okey. Okey. Faham tak? Okey. Semua benda ni, okey. Semua benda ni kita buat dp over dt, rate in minus rate out. Okay. So semua benda ni, okay, semua benda ni, dp rate in minus rate out. What is rate in? Kalau kat sini 2 tolak dengan p per 100. Okay, kalau kat sini, kita dapat 24 minus 6p over 100 plus 2T. Okay, kalau kat sini kita akan dapat 2 plus minus 4P over minus 2T. Okay, ni this is equation. So macam mana equation ni kita nak transform jadi linear equation? Macam mana kita nak jadi linear equation? Okay, masih ingat tak linear equation? Okay, saya tunjuk kat sini. Linear equation, linear equation is D, kita guna dp dp over dt plus okey dp over dt okey apa-apa. So sini p, okey mana sini p, apa-apa p, so dp kita belajar px kan. Okey, kita kena ubahlah sikit sebab kita guna p kat sini. Okey, px biasanya kita guna y. Ni formula asal dia equals to qx. Okey, ni formula asal dia dy dt plus pxy qx.
So macam mana kita nak ubah dia jadi macam linear inform, linear equation. So dp over dt plus p over 100 equals to t. Okay, nampak? Dah jadi linear. Okay, dah jadi linear. Okay, yang ni pindah je. Pindah je. dp dt plus 6p over 100 plus 2t equals to 24. Pindah saja. Okay, dp dt plus 4p over 500 minus 2t equals to 2. Okay, what is px? What is qx? Okay, px ni adalah kat sini. Okay, sini qx. Ni px, sini qx. Sama kat ni. Sini px, yang ni qx. Okay, yang ni px, yang ni qx. Okay, sebab apa kita nak cari macam ni? Sebab untuk dapatkan apa ni, untuk solve linear equation, untuk solve linear equation, okay, step yang pertama adalah, step yang pertama dia adalah find integrating factor, kan? Okay, tengok example 1 tadi, find the integrating factor. So integrating factor apa-apa sebelum p, okay, apa-apa sahaja sebelum p. So p adalah integrate 1/100 dt. So exponent kita akan dapat 0. Integrate ni kita akan dapat 0.01t ya. Okay, so kemudian yang ni integrating factor, yang ni integrating factor, yang ni integrating factor. Okay, find the integrating factor. When find, bila dah kita dapatkan integrating factor, okay, next y integrating factor equals to integrate qx darab dengan integrating factor. Okay, nampak tak? Okay, so maksud je integrating factor darab dengan y, integrating factor darab dengan qx. So kat sini y dia adalah p lah. Okay, untuk case mixture problem ni p lah. Okay, so bila dah dapatkan nilai p, macam ni, okay, eksponen ni kita bahagi. Okay, eksponen ni bahagi, so dapat 200. Eksponen bahagi c dapatnya ni. Okay, so next, find the value of c. Find c. Find the value of c. Macam mana nak dapatkan c? Ni yang penting. Brian, yang ni penting. Ni, ni nak dapatkan value of c. Sama ada brine ataupun pure water. Brine T0, P20. Tengok atas soalan lah. Pure water T0, P0. Tengok atas soalan. Okay. So, bila dah when T equals to 0, P equals to 20. So, dapatlah nilai C. Okay, bila dah dapat nilai C, settle lah. Dapatlah equation dia. So, yang ni untuk soalan yang kedua. The amount of salt in the tank at the end of 30 minutes. So, ganti dengan ganti T dengan 30, so dapatlah nilai dia. Okay, sama juga dengan example 2. Okay, ni example 2. Example 2 sampai kat sini. Okay, macam mana dia dapat 3 ni? Dia simplify. Okay, dia simplify. Yang ni semua bahagi di, bahagi 2. Dapat 3. Sini dapat 3p over 50. Nampak? 50 plus t. Dia simplify. Sama juga dengan yang ni, dia simplify. Okay, 2P, 250 minus T. Okay, dia simplify. Okay, kemudian dapatkan nilai integrating factor. Okay, nampak tak? Sini PX, sini adalah QX. Cari nilai integrating factor. Yang ni penting, step yang pertama penting. Kemudian bila dah dapat integrating factor, darab dia dengan P. Kat sini darab dia dengan QX. Integrate, integrate both side. Integrate, integrate sebelah sini saja. Okay, so dapatlah macam ni. Okay, next step, cari nilai C. Pure water T0 sama dengan P0. Okay, itu adalah pure water. Okay, bila dah dapat nilai C, okay, substitute je nilai C. Kemudian kita nak, kita nak soalan yang kedua apa? The amount of salt when the tank reach is full capacity. Full capacity dia 300. Air awal-awal dia adalah 100. Dia naik 1 minit 2. 1 minit
1 minit 2 liter dia naik. So kapasiti dia 300, so T dia 100 minit lah. Okey, masuk je T 100 minit kat sini, dekat sini, so dapatlah nilai P dia. Okey, example 3. Kemudian example 4. Okey, sama juga eh. Sama je start dia. Ha, bezanya yang ni je. Okey, bezanya adalah sini minus. Okey. So dapatkan nilai C. Lepas dapat equation, cari nilai C. Kemudian bila cari nilai C, carilah T dia kat mana. Okey. T 60. Masuk je T 60. Kemudian tutorial 38. Okey. Okey, sampai di sini saja. Okey, tengok sini. Ni penting. Okey, ni penting. Nota ringkas. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum.